Hai, assalamualaikum semua. Hari ini Kak Pye nak buat unboxing daripada Mulus Sufi Enterprise. Okay. Apa yang Mulus bagi kat Kak Pye? Nah, yang Kak Pye tahu dia punya Mulus ni hantar tudung. Okay, so see, Ooolala scarves. Ha, okay, ada tiga jenis, tiga color Ooolala scarf ni. Ha, so kalau ada yang berminat, boleh contact terus dengan Afika Zakaria Instagram dia, ya. Ataupun Ooolala scarf, ya. Tiga helai scarf daripada Ooolala Enterprise. Okay. Terima kasih Afika for sending Kak Pye the scarf. It's lovely. Okay. Ada tiga color. Satu, dua, tiga. Nice. Nanti Kak Pye share dia punya scarf yang nampak lebih jelas lagi, ya? Yeah? Lebih besar dan lebih jelas lagi. Okay, bye. अपना तूने ढका उसी दिन मेरा दिल तेरा हो गया अदाओं ने पागल किया जाने जा इशारों ने पागल किया जाने जा मेरे दिल में तू ही तू बसने लगा मेरी जान मैं तुम